Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukur kehadrat Allah Subhanahu taala dapat kita bertemu lagi di Aidilfitri tahun ini. Kepada saudara mara dan sahabat-sahabat yang mengenali diri saya memohon ribuan kemaafan sekiranya ada kekhilafan dan terkasar bahasa saya. Maaf zahir dan batin. Dan kukuhkanlah silaturahim, kekalkan budaya, kunjung-mengunjung antara kita dan kenal mengenali antara sepupu sepapat, yang tua dan yang muda, yang miskin dan kaya. Maka terimalah persamaan dan terimalah perbezaan antara kita. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.